Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam salam alaika, salawatullah alaika. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, la maksuda illa Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli syai'in qadra. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita supaya kita minta pertolongan daripada Allah untuk kepentingan hidup kita di dunia apatah lagi di akhirat dengan cara bersabar dan mengerjakan sembahyang. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wasta'inu bis-sabri was-salah. Hendaklah kamu, wahai orang-orang mukmin, mintalah tolong kepada Allah bis-sabri, dengan jalan bersabar, was-salah, dan mengerjakan solat. Jadi Allah SWT bagi dua amalan bila kita perlukan pertolongan kepada Allah, dan sememangnya pun kita sentiasa memerlukan pertolongan daripada Allah setiap detik, setiap masa, jaga kita maupun tidur kita, dunia kita maupun akhirat. Jadi Allah perintah kita, bila kita sedar kita perlu pertolongan Allah, mestilah kita gunakan dua amalan, iaitu bersabar dan mengerjakan solat. Tapi Allah SWT sebutkan, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Minta pertolongan daripada Allah menerusi solat itu berat untuk dilakukan oleh seseorang mukmin, kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Illa 'alal khashi'in. Siapakah dia orang yang khusyuk ni? Allah sebutkan pada ayat yang kemudiannya, alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Orang-orang yang khusyuk itu ya orang-orang yang yakin bahawa mereka telah pun mengenal keagungan Tuhannya Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu orang tersebut menyadari dirinya adalah hamba-Nya, hamba Allah yang boleh dilakukan apa saja oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hukum hamba-Nya. Wa annahu ilaihi raji'un, dan yang keduanya, orang tersebut, orang yang khusyuk itu sentiasa merasakan seluruh urusan hidupnya, zahir dan batinnya sentiasa kembali kepada urusan Allah yang maha sempurna. Jadi orang yang khusyuk atau khashi'in dalam ayat ini sebenarnya sama saja dengan orang yang bersabar. Golongan as-sabirin yang disebut oleh Allah dalam surah Baqarah yang lain, di mana Allah berfirman, wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Golongan orang-orang yang bersabar itu ialah mereka yang apabila ditimpa oleh satu-satu musibah, mereka berkata inna lillahi, sesungguhnya kami adalah hamba yang dipunyai oleh Allah yang maha agung, yang maha hebat, yang boleh, yang wajar Allah melakukan apa saja kepada hamba yang hina, yang tidak ada apa-apa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan kami sentiasa kembali kepada urusan Allah zahir dan batin, dunia dan akhirat kami.
Jadi Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kita supaya kita minta pertolongan daripada Allah, dan memang setiap orang beriman itu mesti merasa sentiasa duduk di dalam keadaan perlukan pertolongan Allah setiap detik, masa jaga, masa tidur, masa senang maupun susah, sentiasa pertolongan Allah. Lebih-lebih lagi apabila kita susah. Biasa saja bila seorang itu susah, dia sedar dia perlu pertolongan, bantuan. Jadi Allah ingatkan kita supaya segera bersabar. Kedua, segera mengerjakan solat. Tentunya solat yang dimaksudkan selain daripada solat yang difardukan, solat yang disunatkan. Sehingga di sana ada apa yang kita biasa dengar, solat hajat. Tapi untuk mengerjakan solat hajat sangat berat. Mungkin bila saya sebut gini, masing-masing ada pengalaman. Zikir 1000 boleh, 1 jam pun boleh. Tapi sunat, semayang sunat hajat, semayang sunat taubat 2 rakaat yang 5 minit itu sangat berat. Kita saksikan, mau tak mau, tuan-tuan boleh akui, boleh mengakui perkara ini memang begitu. Karena Allah Maha mengetahui. Jadi ayat ini Allah bukakan rahsia kelemahan kita. Sepatutnya kita bersyukur kepada Allah. Wa innaha lakabiratun. Sesungguhnya solat itu berat. Solat hajat, solat taubat itu berat, walaupun 2 rakaat. Walaupun boleh duduk, berat. Illa alal khashiin, kecuali orang-orang yang berhati khusyuk. Siapa dia? Orang yang berhati khusyuk ini orang yang kenal Allah. Baik Tuhan yang satu-satunya Tuhan yang wajib disembah, yang maha agung, yang maha hebat. Kita ni hamba-Nya yang hina. Hukum hamba boleh saja dibuat oleh apa saja oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nak disusahkan, nak disenangkan, nak di apa saja, dimatikan boleh. Wa inna ilaihi raji'un. Yang keduanya, sentiasa memandang seluruh hidupnya, dulu, sekarang dan akan datang, dalam urusan Allah yang maha sempurna. Barulah orang yang tersebut boleh bersabar dan mampu mengerjakan solat hajat, solat taubat dan sebagainya. Baru tak terasa berat. Sudah ditegaskan oleh Allah, berat untuk sembahyang taubat, berat untuk sembahyang hajat. Zikir tak apa, 1000 setengah jam boleh tak bangun. Tapi solat jangan main. Bagaimanapun pengalaman untuk bersabar itu pun susah. Rasulullah SAW pernah mengalami apabila bapa saudaranya Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib dibunuh, dicencang oleh musuh. Maka sesudah peperangan itu tamat, orang-orang Islam merasakan nanti kalau berlaku satu lagi peperangan, kami akan buat terhadap mayat tentera kafir lebih hebat daripada apa yang mereka lakukan terhadap jenazah Hamzah bin Abdul Muttalib. Lalu turunlah ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in aqabtum fa'aqibu bima uqibtum bih wa la in sabartum la wa khairul sabirin. Maksudnya, sekiranya kamu mau melakukan inyaya terhadap musuh kamu, kamu boleh lakukan setakat mana yang mereka lakukan terhadap kamu. Akan tetapi sekiranya kamu bersabar, maka itulah yang sebaik-baiknya bagi orang yang sabar. Nabi Muhammad sendiri pun rasa tak sabar. Lalu Allah berfirman seterusnya, "Fasbir, ya Muhammad, engkau terus sabar.
Wa ma sabruka illa billah. Kesabaranmu ya Muhammad tak akan berlaku kecuali billah. Jadi seseorang yang mampu bersabar ialah orang yang merasa kesabarannya itu datangnya daripada Allah, datangnya daripada rahmat dan kurnia Allah semata-mata. Bila seorang itu memandang sifat uluhiyah Allah atau sifat jamalullah semata-mata, bahawa Allah, urusan Allah itu sempurna, maka kita serahkan segala masalah kita kepada Allah yang maha sempurna, maka barulah kita boleh bersabar. Itulah yang dikatakan, itulah yang dimaksudkan oleh Allah dalam ayat tadi, wa ma sabruka illa billah. Ya Muhammad, engkau tidak boleh sabar kecuali billah, kecuali dengan rahmat Allah, pertolongan Allah, memandang kesempurnaan sifat-sifat Allah semata-mata. Jadi begitulah, kita hanya boleh bersabar dan mampu mengerjakan solat untuk memohon apa-apa kepada Allah apabila kita benar-benar memandang Allah saja sebagai ilah kita. Allahu ilahuna, Allahu rabbuna. Allah adalah sebagai ilah kami dan Allah adalah Rabb kami. Allah adalah Tuhan kami yang maha agung, yang maha hebat, yang maha besar, yang maha berkuasa. Kami ini hanya hamba-Nya yang hina, yang lemah. Dan Allahu Rabbuna, Allah lah Tuhan kami yang memelihara kami, yang mengurus kami, yang memberi kebaikan kami dengan sempurna zahir dan batin, sekarang, dulu, sekarang dan akan datang. Jadi apabila kita yakin kepada Allah sebagai ilah kita, Allah sebagai Rabb kita, insya-Allah barulah kita bersabar tanpa memandang keagungan Allah dan memandang kehambaan diri, begitu juga tanpa memandang rububiyah Allah, kesempurnaan Allah sebagai Tuhan, dan memandang seluruh urusan zahir batin kita, dunia akhirat kita terpulang kepada urusan Allah yang sempurna, maka kita tidak akan dapat bersabar dan tidak akan mampu melakukan solat yang diperintah oleh Allah, terutamanya solat hajat, solat taubat. Allah Subhanahu Wa Taala selain daripada perintah kita supaya bersabar, dan sabar itu adalah sifat yang kedua sesudah seseorang mukmin dikurniakan oleh Allah sifat taubat. Selagi seorang mukmin itu tidak dikurniakan oleh Allah atau belum dikurniakan Allah sifat taubat dalam hati, maka seorang itu tidak akan dikurniakan oleh Allah sifat sabar. Itulah tafsiran yang dibuat oleh ulama tasawuf, bahawa sifat sabar dalam hati itu adalah sifat yang kedua. Sifat sabar itu hanya wujud dikurniakan oleh Allah dalam hati seorang apabila sifat taubat itu sudah tertanam sebati dalam hati seseorang. Maksudnya, seseorang yang belum mencapai sifat taubat belum tertanam dalam hati, maka orang itu tidak akan dapat kurniaan daripada Allah sifat sabar. Sebab itulah sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat yang terpuji dalam hati yang selalu disebut ada 9 atau 10 oleh setengah ulama tasawuf, dimulai dengan taubat, diikuti dengan sabar. Selagi tak ada taubat, sabar tidak akan ada. Diikuti dengan syukur. Yang ketiga, kalau taubat sudah ada, diikuti dengan sabar, barulah yang ketiga ada syukur. Kalau kedua-duanya itu taubat dan sabar tidak ada, syukur tidak ada. Walaupun kita ucap alhamdulillah, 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 sesudah ada syukur barulah ada rasa takut kepada Allah, khauf. Sebab itu kita jarang merasa hati kita takut kepada Allah. Itu menandakan taubat tidak ada, sabar tak ada, syukur tak ada. Bila tiga ni tak ada, maka khauf tidak ada, rasa takut kepada Allah tak ada. Kalau khauf ni dah ada, barulah ada rasa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barulah ada rasa rojak
pergantungan hati kita kepada Allah semata-mata. Itulah yang dimaksudkan iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in. Hanya Engkau saja yang kami minta pertolongan, kerana Engkau saja sebagai Tuhan, satu-satunya Tuhan yang berkuasa memberi manfaat dan mendatangkan mudarat. Itu namakan sifat roja, pergantungan hati terhadap kesempurnaan Allah SWT. Selepas itu barulah ada sifat zuhud yang keenam. Sebab itu sifat zuhud ni bukan senang. Bila bersungguh-sungguh dalam Islam dah tinggalkan semua nikmat, itu bukan zuhud. Kerana zuhud ni sifat yang keenam. Yang lima itu mesti ada. Taubat mesti ada, sabar mesti ada, syukur mesti ada, khauf mesti ada, rojak mesti ada. Barulah zuhud. Lepas itu yang ketujuh ialah tawakal. Yang ke-8 redha. Yang ke-9 mahabbah, kasih pada Allah. Cuba fikirkan, kalau kita nak dapat mahabbah, hati kita kasih kepada Allah, mesti ada 8 sifat yang mahmudah. Apa dia? Taubat, sabar, syukur, khauf, rojak, zuhud, tawakal, redha. Ada 8 ni barulah Allah kurniakan kita mahabbah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ya Muhammad, kau ajarkan umatmu, kalau mereka kasih kepada aku, Allah beritahu kita, fattabi'uni, ikutlah sunnahku, ikut sunnah Rasulullah. Yuhibbukumullah, nescaya Allah akan kasih kepada kamu. Tapi bila kita telitikan, Allah hanya kurniakan kepada kita sifat mahabbah, kasih kepada Allah, apabila Allah sudah kurniakan kita 8 sifat. Taubat, sabar, syukur, khauf, rojak, zuhud, tawakal, redha. Tak ada ini, mahabbah tidak ada. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna li abaina wa li ummahatina, li ikhwanina, li akhwatina, wa li muallimina, li masyayikhina, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata istiqamata ala syari'atil ghara wat tariqil bayda. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna mustaqiman 'alal haqq. Allahumma manna 'alaina bil tamati istiqamati 'ala syari'atil ghara wat tariqil bayda. Allahumma taf 'alaina akmalal futuh wasrah sudurana akbaras syurur. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa 'ala alihi al-azhar wa asbil ahyar wa sallim tasman katsira ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah ya Rahmanir Rahim ya hadiyal mudhillin ya nasral muslimin ya rahmat du'afa wal masakin. Ij'alna min awliyaikal muttaqin, ij'alna min awliyaikal muttaqin, ij'alna min awliyaikal muttaqin. Wahsyurna fi zumratil muqarrabin warzuqna khairal mufatna min syarri kaunaini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Nabi salam alaik ya